Assalamualaikum selamat datang selamat bertemu lagi di dalam iCamp Studio untuk perlawanan menentang Kyrgyzstan kita berjaya mencatatkan satu perusahaan yang boleh dianggap positif apabila kita berjaya mengikat Kyrgyzstan dengan keputusan satu sama walaupun target utama kita kita nakkan kemenangan tapi nak buat macam mana pemain-pemain kita dah berusaha sehabis baik kita cuma dapat bawa pulang satu mata sahaja next game lawan Chinese Taipei ianya akan menjadi satu perlawanan yang sukalah untuk KBG dan juga buat pemain-pemain kita di mana kalau kita nak layak ke pusingan ketiga piala dunia kita wajib mencatatkan kemenangan besar kat ke Chinese Taipei. Manakala Oman juga kena mengalahkan Kyrgyzstan dengan jumlah gol yang besar. Kalau dua benda ni tak dapat dicapai pada last game nanti, kita dah bolehlah ucapkan selamat tinggal kepada Piala Dunia. Tapi peluang ke Piala Asia still lagi ada. Cuma Piala Dunia je lah kita sangkut. Apa-apa pun paling utama dekat sini, fokus kita adalah kita nak mengalahkan Chinese Taipei. Kalau kita tengok game sebelum ni, agak mengejutkan apabila KBG telah melakukan sedikit kejutan. Apabila Matt Sejuk diletakkan di posisi sayap kanan manakala Safar Mazlan pula dipilih untuk pair dengan Dominic Tan di bahagian pertahanan. Mula-mula tengok line up tu, aku ingatkan kita akan bermain dengan formasi 3-4-3 tapi bila game dah start, lah KPG guna formasi 4-2-3-1 Mats Juk pula Pergi letak Main sebelah wing kanan Fuh Memang aku tak terfikir langsung lah Yang KPG ni Akan letak Mats sejuk ni Untuk main wing Next game lawan Chinese Taipei Mungkin formasi 4-2-3-1 ni Masih lagi akan Dikekalkan Cuma mungkin akan berlaku Sedikit perubahan lah Dekat line up Pemain Untuk penjaga gol Aku masih lagi akan mengekalkan Azrigani Walaupun game tu adalah game debut untuk dia ni Tapi aku tengok dia ni cukup-cukup matang dalam game tu Tak nampak nervous, steady je dan yang paling penting dia dapat save banyak bola Melihat kepada performance dia ni Bagi aku dia ni wajib lah untuk dikekalkan untuk game akan datang nanti Mungkin pengalaman dia bersama dengan KL City di pentas Asia Banyak membantu dia untuk lebih tenang apabila berada dalam situasi game macam ni Next, dua pemain di posisi pertahanan tengah Aku pilih Dominic Tan dan Dion Kulz tak dinafikan yang Dom ni bermain dengan sangat baik lah sebelum ni. Dia pun banyak cover mistik-mistik yang dilakukan oleh Safwan. Kita pun tak boleh nak salahkan Safwan lah sebab game ni pun adalah game debut untuk dia. Lawan pula tim kuat. Tapi pujian lah untuk Dom sebab dia cepat-cepat cover mistik yang dilakukan oleh Safwan. Dekat sini kita boleh nampak yang Dom ni dah semakin matang. Performance dia dah semakin baik. Jadi untuk dapatkan pair yang lebih solid, aku lebih suka kalau dia pair dengan mat sejuk. Sebab aku lebih suka lah kalau mat sejuk ni untuk duduk di bahagian belakang. At least dekat situ, bahagian pertahanan kita akan jadi lebih kukuh, lebih solid. Tapi, aku takkan terkejut lah kalau KPG sekali lagi buat keputusan untuk letak mat sejuk ni main sebelah wing. Cuma aku lebih suka lah kalau mat sejuk ni untuk main di bahagian pertahanan. Next, dua pemain fullback. Macam biasa, aku akan pilih Matt Davis dan Kobe Ong. Kita boleh nampak yang dua pemain ni dah berusaha sehabis baik untuk bantu bahagian attacking kita. Banyak kali Matt dan Kobe ni naik ke atas untuk melakukan overlapping. Next game kita mahukan dua pemain ni untuk lebih naik ke atas untuk membantu bahagian attacking kita. Sebab target utama kita, kita mahu dapatkan lebih banyak gol. Tapi kena ingat bila dah sedap naik ke atas tu, jangan lupa untuk cepat-cepat ke bawah semula apabila kita hilang penguasaan bola. Takut nanti tak pasal-pasal gol tak dapat, kita yang bolos. Next, dua pemain tengah pilihan aku adalah Stuart Wilkin dan Nualin. Bagi aku, kita dah boleh mula nampak satu gandingan yang terbaik lah di bahagian middle third. Noah di posisi yang lebih defensif manakala Wilkie pula sebagai box to box midfielder. Boleh nampak lah yang kita cuba untuk bermain possession dan kita pun tak banyak lah main lambung bola, lambung bola. Performance dua pemain ni boleh kata baik cuma belum lagi sampai di tahap yang memuaskan. Noah dan Wilkin kena kerja lebih sikit lah untuk hidupkan kawasan middle third kita. Kalau dua pemain ni dapat perform, dapat bentuk kesiasian yang baik di bahagian tengah, percayalah kita akan dapat kawal bahagian middle third tu dengan lebih tenang dan cantik. Next, di posisi AM, sudah tentu aku akan mengekalkan Dos Santos. Kita boleh nampak macam mana Dos Santos ni berusaha sehabis baik untuk menghidupkan bahagian attacking kita. Dia punya vision, creativity dan pass memang terbaik, memang cantik. Bagi aku, dia ni memang wajiblah untuk ada atas padang kalau kita nak dapatkan lebih banyak gol. Buat masa ni, dia adalah playmaker yang terbaiklah yang ada dalam squad kita. Next, dua pemain sayap aku pilih Akia dan Hakimi Azim. Apa yang aku nampak, Akia dalam game sebelum ni memang sangat aktif lah dalam fasa attacking. Banyak bola-bola yang digerakkan oleh Akia ni sehingga kan dia dapat banyak foul. Cuma satu je yang aku tak perkenan dia terlalu banyak cuba untuk lecek bola sampai kan dia banyak hilang bola. Bagi aku benda tu tak salah. Cuma decision making tu kena lebih tepat. Bila masa nak pass, bila masa nak lecek, bila dah tak ada space nak lecek, better pass je bola. Belah kanan pula, bagi aku Hakimi ni adalah pilihan terbaik yang boleh dicuba oleh KPG. Hakimi ni ada speed, ada size fizikal yang baik, finishing dia pun bagus. Bagi peluang kepada Hakimi ni untuk buktikan kemampuan dia sebab dia pun dah biasa main sebelah sayap kanan. Dekat KL City main main sayap dengan skuad bawah 23 pun main sayap jadi itu bukanlah satu posisi yang asing lah untuk Hakimi ni dan last kali untuk posisi striker aku masih lagi akan mengekalkan Paulo Josue kita tak boleh salahkan Josue ni kalau dia agak tenggelam pada game sebelum ni sebab dia pun tak banyak dapat bola. Kalau dia tak banyak dapat bola, memang dia pun tak boleh nak buat apa lah. Sekadar jadi tunggu je lah atas padang. Jadi pemain-pemain kita yang lain kena kerja lebih sikit lah untuk supply bola-bola yang cantik kepada Josue ni. Kita semua tahu yang Josue ni ada finishing yang baik. Tunggu kena swap sikit, ada peluang, ada moment, confirm akan dapat gol. Jadi geng, inilah dia line up pilihan aku untuk game menentang Chinese Taipei ni. Macam ada okey ke? Setuju ke tidak dengan light up aku ni? Macam biasa boleh komen dekat bawah aku untuk game akan datang nanti. Nampak sukar tapi tak mustahil. Aku nak kita menang dengan minimum 4-0 ke atas Chinese Taipei. InsyaAllah tak ada apa yang mustahil. Janji kita sebagai penyokong, kita tetap bagi sokongan yang padu kepada squad kebangsaan kita. Jadi geng, itu je lah apa yang aku nak share pada kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe video channel aku ni. Kalau ada apa-apa macam biasa guys, boleh komen dekat bawah. Namaku Halimaz, aku ciao dulu. Peace!